Seorang wanita bukan sahaja terlepas untuk menunaikan ibadah haji, malah wang simpanannya berjumlah puluhan ribu ringgit yang dilaburkan ke dalam sebuah syarikat pengeluar kopi hangus sekelip mata. Wanita berkenaan Salamah Samsudin, 57 tahun, berkata wang simpanannya di tabung haji sebanyak RM30,000 dikeluarkan semata-mata untuk melabur dalam syarikat itu sehingga dia tidak dapat menunaikan ibadah haji. Menurutnya, dia mula menyertai program itu pada 2015 dan dijanjikan akan mendapat pulangan lumayan dengan cara pembelian produk yang dikeluarkan syarikat terbabit. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas bersama 30 ahli membuat laporan di Balai Polis Seberang Jaya menuntut wang pelaburan mereka dipulangkan. Macam saya ambil pinjaman bank. Walaupun dah bersara, maksudnya bila dah potong tu dah tinggal 700 lebih. Jadi potongan bank 300 lebih. So sekarang masalahnya saya nak bayar duit bank. Lepas tu saya masuk tu saya ada keluar duit tabung haji.